sebab yang menyebabkan kita terpaksa pendekkan solat, kita pendekkan solat. Tak perlu buat 4, buat 2 pun sudah memadai, kan? Baik. Walaupun dia boleh melakukan antara satu yang salah satu yang berikut, menjamakkan dua solat fardu tanpa qasar, itu boleh. Nak buat jamak 4 campur 4, 3 campur 4, kalau mengenai isyak 3 campur 4, boleh, tak ada masalah. Menjamakkan dua solat fardu dan qasar, macam kita sebut tadi, 2 campur 2, 3 campur 2, maghrib mana boleh qasar? Tak boleh. Maghrib tetap 3 rakaat. Usalli fardul maghribi 3 rakaatin, sama ada jamak takdim ke jamak takhir ke, tetap 3 rakaat. Tak boleh jadi 2. Tapi zuhur, asar, isyak boleh. Kita buatlah, kalau zuhur, asar, buatlah 2 campur 2. Nah, kan? Kemudian mengkasarkan solat tanpa jamak, iaitu mengerjakan solat zuhur, asar, isyak dari dengan 2 rakaat yang berasingan. Maksudnya pada waktu dia, tapi tak ada jamak lah. Macam saya sebut tadi dengan saya, kan? Tapi ini kan saya buat asar, sembahyang asar, qasar 2 rakaat, khalas, selamat dah kita. Dan bagi orang musafir ni, tuan puan-puan sekalian, dia tidak ada waktu afdal, tidak ada waktu harus, tidak ada waktu haram. Dia tak macam kita yang duduk mustatin mukim ni. Kalau kita duduk saja, duduk mustatin mukim ni, dia ada waktu afdal. Waktu afdal tu apa? Awal waktu. Waktu harus apa? Waktu yang selepas waktu afdal. Waktu haram, akhir-akhir waktu, lagi 5 minit nak masuk waktu berikutnya baru kita nak semayang. Semayang tetap juga kita ni, tetapi adalah dosa dia. Dosa apa? Dosa melengah-lengahkan semayang. Ada dosa dia. Macam semayang asal, pergi buat pukul 6.55. Kan tak boleh? Sah. Tapi dah, waktu dah suntuk sangat dah. Tapi kalau, dia ada persoalan hukum. Kalau ditakdirkan tertidur, jaga-jaga 6.55, kita pun sembahyang asar, berdosa tak kita? Tak berdosa. Walaupun sembahyang asar tu akhir waktu, ialah biasalah kak, petang-petang ni hujan, lepas semua je hujan, kita pun berondu dari selimut, dan suami pula memang menghadap TV kat depan, kita pun katil kita punya lah. Syok lah, petang ni tidur, jaga-jaga ambil kau 6.55, yang best suami kerja tu, ay tak tidur lagi kan, nak maghrib ni tak semayang lah. Ya kau tengok jam 5.55, semayang cepat. Tengah-tengah semayang, rakaat ketiga azan berkumandang. Macam mana nak kira? Nak kira qada' ke, kira adaan ke qada'an? Jawapannya adaan. Itu pun hukum lah tu. Sebab sekali-sekali one off dia macam tu, jadi dia akan teringat sampai bila-bila. Kalau cerita benda sama je dengan orang yang hari-hari tiap-tiap minggu datang, tak ada train lah ke. Wallahualam. Jadi maknanya di situ ada 3 option, 3 pilihan. Kita nak jamak qasar boleh, nak jamak saja boleh, nak qasar saja pun boleh. Boleh, bergantung kepada keadaan kita. Kalau R&R, saya cadangkan buatlah jamak qasar. Sebab orang ramai, masuk keluar, masuk keluar, masuk keluar. Tak payahlah nak beri-beri dekat nak kereta tasbih kat weh. Habis-habis sampai semayang je, angkat punggung tu weh. Ikan dalam tu, dekat situ lah juga. Tak payah keluar pergi ke bilik ayah tu, tandas tu, ada cermin besar tu, ngadap cermin tu. Ni dalam surau ni orang ramai nak masuk ni, dan lagi betul tumpung, orang menyusahkan orang luar-luar nak masuk, ramai. Tambah-tambah pula waktu kalau kita menyingat tu waktu maghrib, memang ramai orang, betul tak kak? Jadi kita buatlah sembahyang jamak dan qasar. Tak payah beli-beli dia, tak payah betul-betul tunggung ke nak tahu pekerja bedak. Kalau internet tu pekap lah bedak, itu pun gomak pun tak ada. Tak ada masalah. Kerana kita melihat kepada kemudahan dan maslahat orang. Kita tak nak jadi orang yang menyusahkan orang lain.
kita nak jadi orang yang memudahkan orang lain. Tak apa, sebab dia surau pun bukan dia. Besar mana pun dia tu, NRR. Besar tu surau. Tak apa besar, bolehlah untuk orang sapi. Tapi kalau datang sekali ramai, itu yang bersusun tu. Kan? Jadi kita buat benda yang wajib sahaja. Kan? Ya, wallahu a'lam. Baik, solat jamaah dan qasar adalah satu kenangan yang diberi oleh Allah SWT kepada hambanya dalam segenap masa bagi orang musafir, sama ada senang atau susah, asalkan melebihi dua marhalah. Itu dia tadi. Dua marhalah. Asalkan melebihi dua marhalah. Macam saya cerita tadilah. Sekurang-kurangnya 90 kilometer dari pelbagai arah. Kemana utara, selatan, timur, barat ke pulang. Tapi cukup 90 kilometer. Macam kita ikut tak cukup. Kita ikut 70 kilometer tak ikut. Jadi kita kena buat juga semayang tamam ataupun semayang yang sempurna pada waktunya. Syarat-syarat qasar. Ini dekat. Syarat-syarat qasar, musafirnya hendaklah tidak bertujuan maksiat. Itu dia. Jadi musafir kita bukan maksiat. Maksiat ni macam mana? Nak pergi tengok Gegar Berganjar. Boleh musafir? Tak boleh. Boleh tak buat jamak qasar? Tak boleh. Qasar tak boleh. Sebab nak tengok Gegar Berganjar. Kalau nak tengok rakaman, nak tengok secara langsung dai, itu tak apa. Tak ada masalah. Kemudian perjalanannya hendaklah tidak kurang daripada dua marhalah dah kita sebut tadi. Solat yang dikasarkan itu adalah solat zuhur, asar dan isyak sahaja yang dilaksanakan secara tunai. Sebab itu tidak dibolehkan qasar solat qada dalam musafir bagi solat yang ditinggalkan semasa di dalam kawasan tempat kediaman. Solat yang dikasarkan dalam musafir boleh dikasarkan apabila diqadakan dalam musafir. Apa makna tu? Maknanya saya cerita mudahnya, kalau sembang qada tak ada qasar-qasar, habis itu. Mudah nak faham. Tak payah pening-pening kepala nak mikir. Kalau qada tak boleh kita nak qada ni, nak buat nak potong dua boleh Ustaz? Tak boleh. Qada kalau dah 4 rakaat tetap 4 rakaat. Senang je. Kan? Yang keempat adalah diniatkan qasar dalam takbiratul ihram. Lepas niat dia, contoh bagi solat zuhur, usalli fardhu zuhri rakaataini qasran ada'an lillahi ta'ala. Saya ku qasar semayang sajak semua fardu suhur dua rakaat qasar kepada Allah Ta'ala. Apa yang adaan qasran maka tahu dah kalau adaan dia terikat dengan jumlah rakaat yang asal. Jadi kita sebut qasran je, usalli fardhu al-asri rakaataini qasran lillahi ta'ala. Sekiranya dia imam, imaman lillahi ta'ala. Kalau makmum, makmuman lillahi ta'ala. Habis itu. Kalau semayang macam tu, tiba-tiba tepuk belakang, berubah niat kita. Jadilah kita imam, imaman. Tak ada masalah. Tapi bila kita salam, dia tu naik. Kalau dia semayang tamam, dia terus ni lah. Terus habiskan semayang dia lah. Kan? Allahuakbar. Maknanya persoalan di situ, adakah orang semayang qasar boleh mengimamkan orang semayang tamam? Jawabnya boleh. Kita semayang qasar, dia semayang tamam, kita jadi imam kat dia. Boleh tak? Boleh. Sebab bila kita salam, dia menyembahkan dua rakaat yang berbagi. Boleh tak orang tamam mengimamkan orang qasar? Tak boleh. Boleh tak orang qasar menjadi imam kepada orang tamam? Tak boleh. Sebab apa? Kita melalui imam lah. Imam tak naik. Nak buat menaikkan rakaat kita, kita dah salam lah. Kan? Sebab syarat solat sembahyang berjemaah tidak boleh mendahului imam. Imam belum habis lagi, kita dah salam dah habis lah. Tak boleh lah. Jadi orang yang sembahyang qasar tidak boleh menjadi makmum kepada orang sembahyang tamam. Tetapi orang yang sembahyang tamam boleh menjadi makmum kepada orang yang sembahyang qasar. Itu kena faham. Boleh faham tak? Oh, dari nampak gaya tu. Tak faham? Ya. Kalau jamak dua kata, macam mana? Semayang maghrib. Okey, maghrib contohnya. Yalah, orang dia mengikut. Okey, semayang maghrib. Maghrib tak ada tentang isu, tiga rakaat tak ada isu. Tak ada masalah. Kalau dia ikut pun kata kalau contohnya kalau kata dia ikut pun mungkin kerana dia ni masbuk. Tu lain. Kita salam pun dia tu naiklah, tak ada apa.
Tapi kalau sembahyang yang